Tana iya nama iya. Tana ne ya? Tana ne mana ke? Gufura. Kamu sasa dah bay. Biovan tana dia. Acha. Hei, uno last tu tana sih. Hei, mana nang sebelia nang dia? Ba. Hama koi. Warian de. Hama koi. Warian de. Dikter kedar kapul lah, bapri. Nya aja. Baik kalau sama ni baru. Sudah mahu tu pulang, kan itu masa ngare. Hah? Kali tanya kan ni. Awak ni kalau umur gerak kimur om. Wah. Hmm. Kita lana ngani barang si. Bang si dengan boro, kang si yang lain si. Mana yang lab de? Yang nadi? Eh, mana tanya roh? Dah. Biar ni. So we are not here. No. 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 Company printed. Hey, look, you fuzza, hold on. Look, you fuzza. Hey! What's that, right? Hey, what's that, right? Hey, what's that, right? Hey, what's that, right? Hey, what's that, right? Tell me, I'm going to go to the house. Pa! Don't be Mall Mall Gudung Long Pen. Pa! Ano sa sibo? Itna sara kapra. Wow! Ibig sang lana yari. Sara, dokhona ba ni? Ba. Tiarong dokhona na mana bunga? Tia. Pero patu daw pala. Kang ni sem kopi. Bah, macam mana aku makan si ini barang ni dekalan ke? Acha lagi re. Word mungkin balik kepada word. Pahinan nang liar re. Nang ni tengah sih, nang ni patra ni tengah ye. Ma patra ni tengah. Sari asal ni agenda ni. Sari. Kau macam ni. Apa agenda ni? Bekar. Lo kayu kena agenda ni. Bungtuan nang nak kari ni. Rasa sih kita tu nak lagi ye, jangan terus semua ini ambil sih. Lupa ya. Papa ni mobile lah lapai. Berde, mana ya? Uti. Cilia mati na, tapi uti. Cilia apa ni? Tahu urusnya mana? Nee, papa ni mobile lah. Masuk tu ke depan sini. Nee, mobile lah. Ini. Sogiya. Papa sih sogiya. Mobile dekho. यार माँ बोट होली पर लाये बापरे बाप ब्लैक डायमंड नहीं नहीं सदा ही कसम देख जब निशी का उधर पे आते हैं सर दिन किटिंग हो आप इंदाम डर कौन लोगों ने मज़ाक किया मामा बिल डाम ग्रामन सिया इसलिए इक्कसे भागे बढ़ते रहेंगे आप बस शुभ दही पतला जाकर बैठ Bu, resmen dokne itu maram. Ba, bagus ni. Kaham nama ni. Macam. Acha, mesti kelas ni ke di nama? Oh, siapa? Siapa? Nila, lagu apa tinggi sulian ni? Tinggi sulu apa ini? Nila. Ikan apa? Ikan apa? Si. Singa zaman ni. Nila ni, tahun si. नहीं लेनी खाट देंगे ना खाट का नहीं ठीक खाट नहीं नहीं नल्ला नहीं खाट का अरे नहीं खाट हाँ मन नहीं सही खाट देंगे इच्छिबे देंगे नूडो नहीं ले अरे ले फिटिंग ये कौन आ रहा है जरे मेरे भाई फिटिंग नहीं है फिटिंग नहीं ची Bustu. Oh, ayam ane mixer mesin berlap ane dendar ena. Umbrai use kalam perakena lain kerja gidiar ena mana ni. Mereka kalam dana hamazakan dana. Itu ane beri abik ena purang kasihna. Entom easy perai kok kos togi ena. Bisa mana thinki ane perak musang mana ena. Kadar kayak, kadar kayak ni, kadar kayak mana? Kumpi lagi je le, bayar bang. Ayam musang suruh mama bazar mana boleh be? Ni be, ni ya. Nere kengkeng kehampan ni habi be na. Taicha be. Taicha be. Bici be de. Nolibato, yeah. Come in, come on, come on. Can you tell me? I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go.
Hotay on come back nigga home tie. Home tie but tholo golang na gana. Oh, ni me bondo ni chisi daba bondo ni offli ni deng ni ya. Ek number, dui number. Ni be ek, dui, tini. So, in the time, I mobile never a sim grass, a good man like that. But when I bid in dinner, don't a sim could be dear Hannah and a grandad and a neighbor that began Hagasine. Color. I'm going to be on Provena. You won't come as a no. Ah, Palaro Sadia, the Ram now, runner. Ham Tanagra. Marker. Huh? Marker. Good Baba, that's the Ham Norley. The negro is not a good food. You get a ham now, the pine we are, noonay, Sarim Brim. I love the lava, I suppose, and one blister on Hamner. You color the mana, you did to sir. Palarnia. No, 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 Tolak ke fur nih hor nih song nai pun nai suruh zabai umpera yang daya nih local dao yoga sini nih nah nuni nih buat hademan nih erai pada ketau mudem de olu kopi nan jada nih nah umpera ini bibi nak kezeng zapat ratu nih pada lapan apa dia nih maba nih me zapan ini nih berat me jangar mana jangar bedur kotokasi me zaya gitu ayah zaya nih nah ayam ini betul saya tu pindah ke yang nala, tapi dia mana mbak? Tapi ni jangan horny. Parti soli ke sini ada nama ni boy ber, iya, aham jangan ni sih kau na. Zagreer nama ni betul kursung mbak thay, ba na perih mbak thay bidi. To betul zagra pura to betul kulai lai zai play dau. Indo jangan ayah saya na lai betul ke, orang pindah ke nak kelam mana kedar, pada ni jangan mobile. Ni apa ni niat mana nama zang ni berat boring zaga sini try lay zaga sini na boy ber betul zane betul zade na zane na zade berang betul betul ke zain na leang nak mana mana perang ber betul pun zade na play ni dah zaga sini dah zai saurai zaga sini mazak mazak Pen fry ni, jeng nopi batay. Aiman nama ni, orang beri busur labu nanti ni, ada ni biskut ke, karton karton labu nanti ni, kau serat tu zaya nka. Cukup ni jaga labu nanti ni ada. Om fry ni, dia buku biskut labu nanti ni, biskut. Om fry, biskut labu nanti, sarpek sarpek tu, jeng fry panang tu zaya nanti, cukup labu nanti ni ada. Om fry ni, sabun apa, boy bu pelik sabun tu duri nanti, kau ni pelik sabun labu nanti ni ada. Serba pelik gitu duri ada. Orang itu ibu kedan labu, nanti dah balik kenti ni fray labu yer, nampak bayar biar mungkin kenti ni fray, tu ni segu mungkinlah lebih itu, bang masih di mana labu ini bikin kapan bikin nanti, di mana labu yer na, berat macam mana ni dapsa mande. Kalau lekapur, thank you boy kapur video kita dah siman yang nak kai, om fray, kapan next nanti video lekapur lagi nara, dah gam mungkin nala ya se blog. Hơi bị thanh chia rồi nè, tôi đang muốn là boring ra nàng anh này vẫn giờ vậy, so thank you, bye, cover.